Perlis United FC, PUFC, nafi tarik diri daripada melengkapkan 14 pasukan yang akan bertanding dalam Liga Super musim ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Rozalmi Zulkifli berkata, laporan berita yang mendakwa kelab itu menarik diri kerana masalah keuangan juga tidak tepat. Beliau turut menegaskan pihaknya tidak ada sebarang permusuhan dengan Menteri Besar Perlis Muhammad Shukri Ramli. Menurutnya, dakwaan berkenaan hanya ingin mensensasikan portal berita berkenaan sahaja. Rozalmi turut mencabar portal berita terbabit untuk mendedahkan sumber dalaman yang dimaksudkan dalam melaporkan berita terbabit. Laporan portal berita itu antaranya mendakwa PUFC memilih untuk melakukan pusingan U dan menarik diri daripada menyertai Liga Super. Sementara itu, beliau turut menegaskan sekiranya PUFC menarik diri, ia akan dibuat melalui kenyataan rasmi. Menurutnya, pada masa ini pihaknya masih lagi berusaha dan terbuka menerima bantuan daripada mana-mana pihak serta berharap peminat mendoakan yang terbaik untuk kelab itu.